Aku mau tahu lebih mendalam lagi tentang bagaimana kau mula benda ni. Kau pernahkah ada mungkin kau rasa dari waktu kau kecil kah ataupun waktu kau di sekolah, kau rasa kau ni buat aktiviti lain daripada orang lain, berfikir cara lain daripada orang lain? Jadi masa kecil-kecil dahulu memang saya tak suka pergi sekolah sebab tak tahu kenapa. Betul. Tak tahu kenapa, tapi suka menyendiri juga walaupun ramai kawan, tapi suka buat hal sendiri. Sebab saya Kau rasa introvert kah? tak juga. Kalau pergi sekolah memang bertegur dengan ramai orang, tapi saya rasa pergi sekolah, saya tak pergi sekolah sebab saya tak nak cakap dengan orang. Tapi saya tak tahu saya introvert ke apa tak, sebab ramai kawan tapi ada satu masa memang kena menyendiri. Lepas tu bila dah habis sekolah tu baru saya dapat betul-betul lari daripada kawan-kawan. Tak adalah lari, kita orang okey je, tapi saya suka menyendiri sampai masuk hutan pernah sorang-sorang, pergi camping sorang-sorang, pergi tepi pantai, bawa kemah, beli kemah, lepas tu pergi camping sorang-sorang. Saya rasa memang dari kecil memang suka buat hal sendiri daripada kawan-kawan yang lain. Kau tertekan di rumah kah? Tak juga, sebab adik-beradik pun ramai, jadi orang kan suka bercakap, jadi saya memang suka sorang-sorang lah. Okey. Jadi kita sudah masuk ke tadi pasal, aku tak tahu video ni kita sudah masuk ke bahagian art space tu. Belum ke? Belum kan? Okey. Jadi adakah sebelum kau pergi Women March, satu peristiwa yang besar bagi aku tadi, dan adakah sebelum itu sebenarnya kau ada buat aktiviti lain? Aktiviti lain macam pergi event lah. Pergi event skateboard. Lepas tu kenal juga ramai budak-budak scene, tapi ada hardcore scene, ada punk scene, tapi cara diorang berfikir pun lain kan. Saya dengar hardcore ni macam abusive lah, macam sexist lah, macam tu lah. Tapi saya tak nak ubah diorang kan, jadi buat hal kita je lah. Cara diorang berfikir, kita pun boleh ubah kan. Sebab masa tu knowledge saya pun tak banyak, jadi diam-diam je lah tengok, perhatikan peperangan diorang macam tu. Tapi okey je. Di mana pertama dengar perkataan seksis? Di sekolah ada orang cakap seksis apa ni, lepas tu saya carilah seksis tu. Perkataan feminis? Feminis masa sebelum Women's March tu, masa heboh-heboh ada Women's March. Okey. Jadi waktu pergi ke banyak-banyak event-event art space ni, atau festival ni apa semuanya, di situ mula membangunlah pemikiran. Sebab apa yang bezanya event-event tu dengan event-event lain? Banyak beza dia. Kalau event-event lain, diorang kebanyakan yang macam nak naikkan marketing semua, tapi yang event ni macam bukakan fikiran kita untuk sentuh-sentuh isu yang terjadi, social isu. Contoh event apa? Yang mana? Yang macam sentuh isu. Macam event-event Zenfair semua tu. Kan diorang borak pasal benda tu. Kalau diorang kalau diorang borak pasal muzik pun kita boleh tahu kan, sebab macam mana diorang hidup, penyanyi hidup dulu, lifestyle diorang menggunakan dada untuk semua tu, untuk lebih kreatif gitu. 2019 kau adakah ikut Zin X DIY Fest? Yang tu saya tak dapat jalan. Kami ada waktu tu di situ, dan kami datang buka booth. Okey, jadi bagi aku mungkin itu detik yang bagus jugalah, sebab bagaimana fest art yang kecil-kecil ni, yang underground kan, mampu untuk memercikkan api ataupun membakar semangat mungkin kawan-kawan yang agak muda untuk berfikir tentang benda-benda lain, bukan di culture yang besar lah. Maksudnya bukan
Kita ada space yang biasanya pergi game, pergi ini sebenarnya subculture kan, culture yang kecil, yang tidak dominan lah culture-nya. Jadi tapi kadang-kadang pun dia punya orang yang kunjung pun kan ramai pun kan. Mungkin 20 orang, 50 orang, kalau 100 orang mungkin ramai sudah tu kan. Tapi bagi aku itulah impaknya sebenarnya. Boleh lahir orang-orang macam kamu yang boleh berfikir berbeza dengan orang-orang lain. Sebab bagi aku kalau apa-apa pun perubahan yang baik ni kita akan buat ketika kita cuba untuk berfikir lain daripada apa yang ada sekarang. Baru kita boleh berkembang. Kalau kita berfikir sama saja, kita tidak boleh memungkinkan masa depan yang lebih bagus. Jadi kena ada orang yang membuka pemikiran kita supaya kita boleh berfikir lain. Okey, kita masuk terus pengalaman kau pergi ke Borneo Combat. Mungkin kau boleh cerita sikit. Apa perasaan kau? Apa adakah kerisauan? Adakah sebelum kau datang betul-betul sini kan, aku mau yang perasaan yang jujur. Maksudnya kau datang sini, sebelum kau datang tu kau terfikir apa, macam mana ni, mungkin kau tengok sedikit Borneo Combat macam mana di media sosial. Sebelum kau datang sini, apa perasaan kau? Perasaan takut tu kurang, tapi perasaan macam betul atau tidak sampai sempurna kan pergi intern. Sebab kawan-kawan saya yang lain semua di tempat orang, di kebanyakan di Semenanjung lah. Sebab basically orang kan di Ipoh juga, kebanyakan di KL dan di Perak. Sampai nak travel 1000 km lebih ke sini untuk intern saja, saya rasa saya sebenarnya tak tahu patut ke tidak, tapi nak tak nak langgar je lah kan. Jadi masa tu rasa berbelah bahagi macam mana, sebab banyak je juga company-company yang saya apply dan diterima, tapi saya kalau macam mana, kalau nak build a career mungkin boleh di sana, tapi kalau nak menimba pengalaman, nak belajar mungkin di sini sebab di luar comfort zone. Dan di sini sambil belajar dan sambil berkongsi ilmu bersama murid-murid di sekolah alternatif. Apa pandangan kau tentang Borneo Combat yang ketika kau dengar Shakila cakap? Shakila ni cakap apa ni? Dan apa yang kau nampak di media sosial? Media sosial apa? Instagram? Ya, okay. Di Instagram. Apa yang Shakila cakap, dia ada sekolah di Sempurna dan di KK dan di Tawau. Dia bagi pendidikan kepada kanak-kanak stateless. Jadi saya tertarik lah. Lepas tu saya terus. Situ sebelum tu pernah dengar perkataan stateless? Tidak. Okay. Dan dia ada cakap juga pasal weekend travel, dia ada buat trip semua tu. Itu buat lagi tertarik. Dan dia beritahu juga dia bagi pendidikan tu dari kemahiran dan sebagainya. Jadi kemahiran tu macam ada unsur-unsur art juga, yang jahit leather, buat craft. Saya minat di situ juga. So saya beritahu lah Shakila yang saya ada juga buat craft sikit-sikit. Lepas tu dia cakap saya beritahu juga yang saya suka hiking dan saya suka involve dalam community. Sebab tu saya tertarik dengan Shakila punya sekolah di sini. Di media sosial? Di media sosial. Apa pandangan kau tapi okey, di Borneo Combat ni kau nak nampak lah sisi-sisi melawan kan sebelum datang sini? Tak nampak? Oh, tak nampak sisi politikal lah. So daripada Insta kan. Oh, ini menarik juga lah sebenarnya, generasi baru. Sebab mau tidak mau apa yang dibuat oleh Borneo Combat ni daripada dulu terlalu underground, terlalu radikal, bila dia masuk di platform Instagram lah terutamanya kan, dia jadi lain. Sebab Instagram tu dibuat memang dibuat untuk post gambar, orang tengok benda-benda yang cepat kan. Jadi hilang sebenarnya identiti asalnya tu. Kalau di Facebook, kalau mungkin umur-umur kamu mungkin kurang sekali di Facebook kan. Tapi kalau di Facebook tu kan Borneo Combat memang dilihat sebagai orang-orang yang melawan. Jadi kalau di Instagram dia jadi macam kita post gambar-gambar, aktiviti-aktiviti. Jadi orang nampak kita ni sekadar buat banyak aktiviti-aktiviti kemasyarakatan, bukan secara politikal. Oh, itu bagusnya jugalah aku rasa. Kau tidak ada perspektif yang jahat ketika datang ke sini lah. Jadi apa ketika kau sampai sini, apa perasaan kau?
terkejut sebab Terkejut. sebab apa, tabiat mereka yang di sini lain dengan tempat tinggal saya. Kalau di sana mana ada orang bergam di tepi jalan, tak ada, kurang orang memita semua, tapi di sini dah jadi normalisasi. Okey. Hari pertama kau bawa kamu pergi kan? Ya, hari pertama bawa jalan-jalan. Okey. Lepas tu, selepas mungkin kau cerita sikit lah apa yang kau buat di sini. Saya di sini saya Apa antara aktiviti? menggerakkan projek rekonstruksi, iaitu projek memulihkan atau membagi pendidikan kepada kanak-kanak stateless yang bergam dan terlibat dalam masalah sosial. Dan apa lagi saya buat? Saya juga terlibat dalam community, macam pergi ke rumah anak-anak stateless ni, tanya khabar diorang gitu lah. Travel? Kalau pasal travel, kami Kau sudah pernah guide orang ke belum? guide sekali dengan diorang. Oh, Kalau okay. sendiri kalau travel kami bawa orang. Kalau ada open trip kami bawa orang ke Mangkona, ke pulau belum lagi, untuk bikin travel lah. Dan open track, pergi kursus geologi, geopark. Itu kursus pertama kan kau pergi kan? Ya, kursus pertama. Nanti nanti lagi yang kedua kan? Ya. Besok catering. Gathering. Gathering. Adakah satu masa kau rasa macam bosan? Bosan tu tak adalah, tapi rasa nak balik tu adalah. Tapi sekali je masa second month tu, sebab tiba-tiba mungkin masa tu datang bulan kot. Jadi mungkin tak tahu, tiba-tiba rasa rindu rumah. Tapi lepas tu dah okey lah. Macam boleh ke tahan ni, tapi okey boleh. Kau pernah tak rasa macam waktu kau duduk sini drag, kau tak tahu nak buat apa, buntu ataupun macam apa ni aku buat ni? Ada selalu, tapi kalau nak counter perasaan tu balik, saya pergi cari kerja, cari budak-budak tu, luangkan masa dengan diorang. Okay. So tak adalah masa kosong untuk berfikir macam ni. Okay, jadi mungkin ada kan kawan-kawan tengok video ni nanti, kalau lah ada orang tengok kan, mungkin ada yang baru juga, mungkin mau latihan industri, intern ke sini, ataupun mau buat apalah, mau datang sini, mau tinggal sini. Kita sangat mengalu-alukan lah. Cuma kita punya cara bekerja sini berbeza. Kita bukannya orang yang Sofia, isteri hingga ini kau kena buat ini jam ini sampai jam ini. Kita tidak ada sebenarnya benda tu. Kita bagi brief, kita bagi tahu apa-apa perlu dibuat gini-gini. Sebab kerja tu ada banyak sebenarnya. Cuma daripada pribadi masing-masing lah, mau buat ke atau tidak mau buat. Dan kita pun tidak mau, kami percaya ada orang boleh buat, ada orang tidak boleh buat benda ni, ada orang minat benda ni, ada orang tak minat benda ni. Jadi kita brief sahaja, dan diri sendiri akan bergerak. Kita tidak ada macam suruh-suruh. Kita kadang-kadang minta tolong sikit-sikit tu adalah, tapi untuk suruh-suruh okey ini jam ini sampai jam ini kena buat ini, tak ada. Memang kita melatih orang untuk berjiwa besar, ada common sense sendiri, ada akal budi untuk menggerakkan sendiri. Kalau datang sini kita bersifat malas dan tetap mau jadi malas, memang akan jadi pemalas di sini. Memang kita tidak akan suruh-suruh ini, tak push tidak. Tapi kalau ada orang datang sini malas, datang sini mau belajar, mau jadi orang lebih besar, kita akan guide untuk jadi ke situ. Sebab kita tak mau paksa-paksa orang lah apa semuanya. Okey, setelah 3 bulan, apa yang kau rasa? Saya rasa Kau ada hidupmu berubah sedikit, cara berfikirmu berubah sedikit ke apa? banyak berubah. Cara saya pandang orang pun dah lain. Dan mungkin kalau saya balik di rumah pun mungkin jadi orang lain. Sebab di sini saya banyak belajar dan banyak membuka minda saya. Sebab di sini situasinya lain dan di rumah, jadi dapat membuka minda saya untuk menghargai hidup lebih dalam lagi lah. Sebab kalau sebelum ni banyak juga komplainan, tapi di sini ada lagi orang susah. Dan cara diorang hidup tu aman. Macam Adakah kemahiran-kemahiran yang kau dapat daripada sini? banyak kemahiran jahili
dia tu ada sikit kemahiran untuk bercakap. Sebab saya kan pemalu sikit. Jadi tak adalah gagap mana. Kalau dulu memang langsung tak nak cakap dengan orang. Kalau kawan nampak kau ni, dia heran lah kau boleh cakap macam ni. Tak juga, sebab ada masa saya memang boleh bercakap. Ada masa memang saya malu dengan orang lain lah, orang awam. Oh, faham. Lagi? Ada lagi? Tak ada? Kemahiran yang sebenarnya kau mau dapat tapi tak dapat, ada tak? Kau rasa macam ada tak sesuatu aku nak betul dekat sini tapi aku kenapa aku tak dapat kan? Tidak. Semua dapat lah. Ya. Daripada dalam laut tu sampailah setinggi-tinggi gunung tu, semua saya dapat belajar. Macam pergi hari tu gotong royong di timber kan dalam tu belajar juga dalam laut tu. Yeah. Jadi masa pergi geology park tu pun belajar pasal batu. So memang semua kemahiran dan pelajaran memang dapat belajar di sini. Mungkin tak dapat di Semenanjung belah sana. Okay. 2 bulan lebih dia baru di sini dan aku itu salah sebenarnya. Ada juga beberapa orang yang intern sebelum ni pun ada. Tapi pengalaman beza-beza lah. Kalau orang tu mau push dirinya untuk explore, untuk ikut aktiviti, hujung minggu pun dia mau ikut, kita mau hantar pergi kursus dia tidak menolak. Ini bukan lagi nak menolak, kita nak bawa dia pun dia nak pergi kan. Jadi ada beberapa kursus kita bagi, ada beberapa kursus kita tak kita inilah sebab nanti kita risau dia tak dapat benda-benda lain juga. Jadi apa perasaan kau? Adakah perasaan macam sedih? Yang kau paling sedih lah, perasaan kau paling sedih bila di sini. Lepas tu perasaan gembira, apa yang paling gembira, apa yang paling sedih? Perasaan sedih sebab di apakah? sini sebab masa saya tengok kubur lah. Di kubur tu banyak yang terjadi. Kanak-kanak bermain di sana. Lepas tu kubur di mayat ditanam secara lapis-lapisan sebab ruang agak limited. Itu buat saya sebab lah, sebab walaupun dia dah meninggal kita kena hormati, tapi disebabkan tiada kekangan ruang, jadi kita kena lapiskan mayat-mayat tu supaya mereka ditanam. Paling gembira saya rasa sebab saya dapat pergi jalan-jalan. Pergi jalan-jalan sambil belajar, pergi ke Ranau, pergi ke pulau. Tapi pergi bukan dengan saya saja, tapi dengan menimba ilmu, menimba pengalaman. Benda yang paling unik kau rasa sini ada? Paling unik komuniti di sini lah, yang bangau-bangau, macam negara sendiri. Cara dorang untuk naikkan ekonomi dorang sendiri tu Ada. Luar biasa. Ini mungkin sebelum kita habis ni mungkin kau boleh ceritalah pengalaman duduk rumah atas saya. Tapi sebelum ni pernah duduk kan? Dan mungkin kau ceritakan apa pengalaman kau duduk dalam rumah kolektif yang ada sekolah ni. Duduk rumah atas air sebab dulu tak ingat sangat, tapi masa awal-awal datang tu adalah juga mabuk. Sebab kalau baring di lantai kan ada macam ditolak ombak juga. Masa first month dengan second month tu memang mabuk, tapi okey dia boleh tidur je lagi. Rasa macam dibuai kalau tidur. Lepas tu duduk dalam sekolah bersamaan rumah ini adalah pagi-pagi dah ada orang menyanyi. Itulah macam alarm clock ya, yang lain tu okey lah. Dan tak rasa kosong. Kalau duduk seorang-seorang je macam sunyi pula. Tapi duduk di sini secara community okey lah. Ada apa-apa nasihat untuk Borneo Comrade, pandangan ataupun kritikan atau komen atau apa-apalah yang sepatutnya Borneo Comrade patut buat? Saya rasa Borneo Comrade okey dah. Kalau ada banyak peluang lagi mesti Borneo Comrade langgar juga join the program. Saya rasa okey juga. Lain? Kritik? Kritik okey. Bagilah kritik sikit. Kritik okey ke? Okay. Aku rasa gagal ni Borneo Comrade kalau kau nak bangunkan kritik. Tak ada kritik kan? Komen? Baguslah benda dorang. Terus kejap apa? Mungkin boleh cakap pasal
pendidikannya hambur ke, pendidikan. cara mengajarnya, cikgu-cikgunya tak pandai mengajar ke, pelajarnya kurang ajar ke, cikgunya ke kurang ajar. Pelajar dan cikgunya okey saja, mungkin bergurau pun okey saja. Modulnya agak secara rambang sebab tak ada terlampau teknikal dan tiada sistem yang macam kalau minggu ni nak ajar apa, minggu depan nak ajar apa. Saya rasa itu pun okey je sebab itu cara Borneo Comrade bekerja. Kalau orang luar yang bekerja lepas tu macam mana kita yang join Borneo Comrade yang join, mungkin itu tak biasa bagi Borneo Comrade sebab Borneo Comrade cara bekerja diorang kan secara rambang, tapi tetap ada kerja juga. Kau tak pening ke? Tak. Kau tak rasa macam bodoh-bodoh lah Borneo Comrade ni, apa dia buat ni? Kenapa tak? Sebab saya orang pertanyaan teknikal atau susun. Ini Borneo Comrade ni improvise, spontan, terlampau banyak aktiviti. tak, sebab saya pun macam tu. Okey. Jadi benda ni betul lah kita buat. Betul lah bagi kita. Bagi orang salah lah. Bagi orang ikut orang. Ini kritik. Tak ada kritik. Ha? Tak ada. Tak tahu, Mesti ada punya. Nak cari kekurangan susah. Kritik aku lah. Tak ada. Betul lah. Tak tahu. Okey, terima kasih kepada sebelum terima kasih. Ada apa-apa kata-kata terakhir ke? Nak panjang ke nak pendek pun boleh. Apa-apa kata-kata terakhir? Apa-apalah pasal diri kau ke, pasal Borneo Comrade ke, pasal komuniti ke, pasal apa-apa je. Kalau nak bangunkan apa yang ada dalam diri tu dan kita tidak tahu side dalam diri kita tu, kena pergi luar comfort zone. Walaupun klise tapi itulah betul. Sebab itulah saya dapat jumpa dengan cari identiti sendiri di sini. Kalau di Semenanjung, di tempat tinggal, mungkin saya akan jadi orang sama je. Cara berfikir pun sama. Gitu. Balik bila? Balik 20 November. 20 November. Ada perasaan nak datang balik? Ya, sebenarnya rasa perasaan untuk habis intern ni tak nak tinggal lagi di sini, tapi kena balik dulu. Kau ada cita-cita tak nak duduk sini lama? Lama daripada yang sekarang, ataupun nak datang sekejap? Mungkin ada, sebab kalau datang sini balik mungkin stay dengan Borneo Comrade sampai masuk degree kot. Kalau Okay. Ni Sofia, terima kasih juga sudi untuk datang ke sini dan mengusahakan banyak benda lah. Aku sebab di Borneo Comrade ni kita tidak ada kau datang kita ajar kau, kita sama-sama belajar lah. Dan aku suka lah orang yang semakin muda datang sini semakin bagus lah. Sebab Borneo Comrade ni dibangunkan oleh cita-cita orang yang sangat-sangat muda waktu tu kan. Aku waktu ada idea untuk buat kolektif ni umur waktu di sekolah kan. Lepas tu umur 19 baru masuk universiti, ikut dah tengok marginal, taring padi di Indonesia. Lepas tu terkait dengan Sohogi, Wiji Tukul, Rendra. Jadi semangat berkembang, usaha untuk melawan dan masuk ke dalam komuniti, membangun komuniti. Jadi ini antara kita punya seri pertama lah podcast kita. Dan sebelumnya ada juga podcast tapi kita tak sama-sama, kita tidak ada komitmen, tapi kita harap ini adalah kesinambungannya sikit-sikit. Dan aku pun tidak ada suara, aku pun hantam daripada kepala aku. Dan ya, semoga kita terus saling belajar lah. Terima kasih Sofia. Terima kasih Mumi. Selamat si Cik Man telefon, dia mau pergi Dobi. Terima kasih.